السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين لبعض ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو المقدسة من لساني يفقه قولي آه. الحمد لله ما أبنك كده سنبقى كتاب آه. رد الصالحين شرح دي ماسيه لم دلان باب تجوب يعني كتجو باب العفو والاعراض عن الجاهلين Masih lagi dalam bab tu, bab uh, apa nama, memberi kemaafan, memberi maaf, dan berpaling daripada orang-orang yang jahil. Okay? Jadi biasanya orang jahil ni dia sikap dia, sikap yang al-jafa'u, sikap dia keras lah. Okay? Ni orang jahil sikap dia keras, okay? bengis. Okay? tidak tidak menghormati ini sikap orang-orang jahil ya okay. sebab tu dinamakan jahiliah itu jahiliah kan okay. kerana hidup mereka penuh dengan kejahilan kegelapan kan okay. uh, kerosakan kebinasaan okay. gitu jadi kita dah baca hadisnya yang agak panjang hadis Aisyah radhiyallahu anha kita cerita sikitlah makna dia Pulang balik yang dia tanya Nabi SAW tentang uh, peristiwa berat lah kan okay? musibah ataupun perkara berat yang pernah menimpa Nabi sallallahu alaihi wasallam adakah uh, maknanya, kan ketika perang Uhud uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni maknanya, uh, luka kan okay? apa nama patah gigi dia berdarah kan okay? dan apa nama sahabat-sahabat dia ramai yang dibunuh uh, 70 orang dibunuh yang paling menyedihkan adalah bapa saudara adalah uh, uh, Hamzah radhiyallahu anha yang dibunuh kemudian dicincang kan di dihirih-hirih kan tubuh dia kan dibuat muslah maksud dia itulah macam-macam dia potong telinga hidung dia belah perut dan sebagainya ya okay? itu perkara yang amat menyedihkan jadi Aisyah kata ada lagi tak peristiwa yang paling berat lebih daripada hari Uhud yang pernah menimpa Nabi sallallahu alaihi wasallam maka nabi kata lah kan okay. uh, jadi perkara ataupun peristiwa yang paling berat yang pernah ditimpa oleh nabi sallallahu alaihi wasallam adalah peristiwa uh, al aqabah yakni ketika nabi sallallahu pergi ke taif kan okay. setelah kematian khadijah tahun itu dipanggil amul huzun tahun kesedihan uh, dengan kewafatan Khadijah radhiyallahu anha yang paling banyak Menyokong Nabi SAW Memberi semangat motivasi Dan dia bagi bantuan bukan tekat Motivasi dengan harta-harta dia sekali Dia bagi kepada Nabi SAW Untuk jalan dakwah Kemudian mati pula orang yang kuat Menyokong Nabi SAW itu Abu Talib Pak Senara dia Walaupun tak beriman tapi Abu Talib ni maknanya Sama-sama menanggung Kesusahan dan keperitan Bersama dengan Nabi SAW serta para sahabat Ketika hari mereka diboykot kan Di Mekah sehingga makan daun-daun kayu dan sebagainya tak ada makanan eh, tapi paling hari yang paling berat Nabi kata, Nabi kata ketika Nabi SAW pergi berdakwah ke Taif dengan berjalan kaki kemudian dibalas dengan dibaling batu sampai berdarah berluka-luka Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga malaikat bukit malaikat Jibril datang dengan perintah daripada Allah taala bersamanya datang malaikat bukit yang offer kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk apa nama Uh, himpitkan penduduk taif dengan gunung kiri kanan tadi kan untuk hancurkan depa sehancur-hancurnya uh, tetapi tak disetujui lah oleh Nabi Muhammad Sallam kerana sifat Nabi tadi al-Afu kan okay? sifat Nabi maksudnya yang amat pema pemaaf lah sikap Nabi yang uh, sentiasa memberi kemaafan dan sangat menyayangi umat dia lah sebab apa perutusan dia adalah rahmatan lil alamin jadi mana kita nak bayang macam mana Nabi SAW sikap dia akhlak dia. Jadi kita baca Al-Quran, baca hadis, itulah dia akhlak sikap Nabi SAW sehingga para sahabat ni kecintaan depa kepada Nabi, depa pertahankan Nabi ni lebih daripada diri depa sendiri, hatta daripada keluarga depa. Depa dulu kan Nabi SAW lebih daripada isteri dan anak-anak depa -anak dan ibu bapa depa. Sehingga depa ni kalau depa nak kata bi abi ka bi abi, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah maksudnya bila ucap, Ayahku dan ibuku menjadi tebusanmu Maksudnya ayahku di kiri, makku di kanan Kamu di tengah Maksud gitu Kecintaan mereka kepada Nabi SAW Jadi sini Al-Imam Al-Nawawi rahmahullahu ta'ala Dia letakkan hadis dalam bab Al-Afu Bab memberi kemaafan Wal-Iqrat anil jahilin berpaling Buat tak tahu daripada orang jahil ni Buat tak kisah Sekarang mungkin dia buat tak tahu Nanti satu masa mereka akan tahu dah dia akan menyesal dengan perbuatan dia apa? Macam kita jugalah dulu. Allah kata Allah sebut dalam al-Quran Allah kata apa? Kadzalika kuntum min qabl. Famanna Allahu alaikum. Dulu kamu pun jahiliah juga. <laughs> kan? Okay. Famanna Allahu alaikum, maka Allah beri petunjuk dia kepada kamu. Maka kita berada di atas jalan hidayah. Dulu kita pun macam orang jahiliah juga. Bukan semua kita dapat hidayah daripada remaja. Kan? Okay. Bukan kita semua dapat hidayah daripada umur kita uh, bila masuk balik tu kita terus kena sunnah tak mungkin macam-macam bida'ah kita dah buat silap syirik pun kita dah buat lah tapi Allah Ta'ala sayang kita Allah Ta'ala selamatkan kita daripada kesyirikan ini dia jadi hadis ni maknanya Imam Nawi no, letakkan dalam bab al-af memberi kemaafan jadi nak bagi maaf ni bukan benda yang bukan perkara yang yang mudah sebab dia berkaitan dengan dalaman kita, jiwa kita, perasaan kita. Tambah orang tu dia sakiti kita dengan berbagai-bagai apa nama uh, perbuatan yang menyakitkan, perkataan, tuduhan, fitnah. Perbuatan kalau dia ada kuasa dia buat lagi dengan perbuatan dia. Jadi bolehkah kita mudah-mudah nak maafkan dia? Tapi kalau ikutnya itulah dia akhlak Nabi Sallallahu Alaihi memaafkan. Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala dia kata aku maafkan semua orang yang telah menyakiti aku dan orang yang akan menyakiti aku. Dia maafkan. Jadi orang ha sampai hari ni orang duk kutuk dia macam-macam, bukan dekat kutuk, orang kafirkan dia tu oi. Itu juga Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dituduh dituduh dengan berbagai-bagai tuduhan. Sampai dituduh sebagai pengganas lah. Kitab Tauhid tu dituluh, dituluh ditulis sebagai kitab nombor satu kitab pengganas. Kitab Tauhid. Kan? Jahat ni manusia tadi kan? Yang mentahmah tapi ialah ya tulah para ulama mereka memaafkan al -afu. Ya? Ada tak? Sebab, sebab apa? Sebab al-afu ni sifat Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala suka kita bersifat dengan sifat tersebut. Allahumma innaka afuun kirimun tuhibbul afwa fa'afu anna Ya Allah engkau maha pemaaf tuhibbu al-afwa kau suka kemaafan jadi kita usahalah untuk memberi maaf orang yang dah buat salah dan silap pada diri kita tadi kan jadi kita baca hadis, kita kena apa? Kena ingat bahawa hadis tu kata kat kita. Bukan kita baca hadis kita nak cerita kat orang. Kita baca hadis kata pada kita sendiri. Kamu baca hadis ni kamu bersifat tak dengan sifat yang macam ni ataupun kalau kamu belum bersifat dengan sifat yang macam ni, usahalah. <Sess> Waalaikumsalam <Sess> warahmatullahi. Nak bersifat dengan sifat al-afu ini. Baik, kita pergi pada pengajaran hadis yang disebut oleh Syekh uh, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Rahimahullah ta'ala dalam kitab dia, Rauhul Raihan. Syarah Rizal Salihin. Eh, cerita tentang hadis ni, menjelaskan tentang kelembutan, Hilmun Nabi. Hilmu ataupun Hilmun Nabi sifat penyantun. Penyantun, penyabar, pengasih, penyayang ni, Halim. Kan? Orang Halim ni orang bukan orang panguh ya lah. Dia punya, uh, lawan dia, mana-mana, dia tu pandai barat, dia tu halim. Terus gitu. Di sifat hilm Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi al-amr, Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa tidak tidak gopoh dalam segala perkara. Tidak orang apa tak kalutlah. Ya kan? Okay? Sentiasa tenang Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Kita ingatlah kisah ketika uh, hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam sama Abu Bakar radhiyallahu anhu kan? Jadi dalam perjalanan tu ketika dikejar oleh Suraqah bin Malik. Kan? Kejar kan sebab apa dia nak satu ekor unta, satu ekor unta ni. Kejar. Jadi Abu Bakar toleh, toleh, toleh Nabi. Tenang saja. Kan? Yeah? Tenang. itulah dia maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah sifat pemaaf tadi ada pada Nabi sallallahu Sedangkan Nabi tadi disakiti dengan berbagai-bagai perbuatan yang menyakitinya kan sehingga orang yang menyakiti yang yang sebahagian daripada yang menyakiti Nabi Islam dengan seburuk-buruk perkara tadi akhirnya masuk Islam dan, dan Nabi istiharkan supaya orang-orang ini dibunuh tapi dia lari macam Ikrimah bin Abi Jahal Ikrimah bin Abi Jahal radhiyallahu anhu dia kan baca bapak dia jugalah dulu kan isteri dia mari ke Madinah masuk Islam dia lari ke mana ke Yaman maka bini dia minta dekat Nabi Islam nak pergi panggil suami dan mari sini nak minta apa nama uh, kemaafan kan okay. Nabi kita pergi kan okay. pergi ke Yaman bisri dia pergi cari dia bawa balik ke Madinah masuk Islam Akhirnya krim Abu jahal eh? anak Abu Jahal akhirnya radhiyallahu anhu dan dalam peperangan mati syahid. Mati dalam peperangan mati syahid pula. Yang di awalnya mereka begitu menentang dan nak membunuh pun, berusaha pun. Dah masuk dalam perang Badar, perang Uhud, perang Ahzab. Kan? Bukan dia seorang. Abu Sufyan radhiyallahu anhu, geng dia mati habis dah. Uqbah bin Abi Mu'id mati Abu Jahal mati Umayyah bin Khalaf mati kan mati dalam perang badar maka jahannam kekal abadi tapi Allah bagi hidayah pada dia ya dalam perang ahzab dia apa nama leader perang uhud tapi maknanya akhirnya masuk Islam dan Nabi Islam bagi kemaafan sedangkan mereka dulu kan terlalu menyakiti Nabi Islam kita kalau berlaku pada kita bila jenis adakah kita boleh memaafkan nah itu dia kemudian jadi petunjuk pada hadis ini uh, maknanya kewajipan bersabarlah di atas segala ujian tadi kan yang menyakitkan terutamanya apabila kita diuji di jalan Allah macam ada sebahagian daripada ustaz-ustaz kita macam ustaz Rasul Dahri Habibullah dia pernah di penjara setahun dalam penjara. Bukan dia buat salah apa. Cuma ajak orang kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Al quran dan as sunnah tiba tiba orang yang ada kuasa tadi, yang ada suara, kan? Usaha masukkan dia ke dalam penjara selama setahun dalam penjara. Tapi itulah dia dalam penjara maknanya dia dapat juga berdakwah. Sehingga diislamkan berapa orang. Dapat islamkan beberapa orang dalam penjara tadi tapi ada hikmah di sebaliknya kan jadi ini sunnatullah lah maknanya kalau terutamanya kita disakiti di jalan Allah orang tuduh kita macam-macam orang kutuk kita macam-macam kan macam Al-Hasan al Al-Basri al rahimahullah kita baca dulu maknanya kalau orang kutuk dia ngumpat dia orang fitnah dia dia beli hadiah kirim pula terima kasih lah bagi pahala kat, kat aku kirim hadiah <laughs> Kita kalau boleh buat macam tu, hebatlah kita ajar. Kan? Beli dokong 2kg, 3kg baru RM10. Mesti dokonglah. Kan? Beli dokong 3kg RM10, kirim. Hantar ke rumah dia. Kan? Eh, pasal apa ni kan? Dia racun bah. Ikut suka dah, nak apa abah pun. Nanti kita, hadiah pada dia kan? Hari ni. Kalau kita boleh buatlah. Jadi kita tak tahu tahap kesabaran kita macam sehingga kita diuji. Tapi janganlah minta kita diuji. Kan? Eh, eh, lama tak kena uji eh. Ya hey, Tuhan, ujilah sekali. Ya, jangan. kan? <tik> Sebab tu dalam surah Al-Baqarah yang ayat terakhir kita baca kan? Wala <tik> tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Jangan timpakan ke atas kami beban. Kan? ke atas kami beban ataupun ujian yang telah kau timpakan ke atas orang sebelum kami. Itu sebenarnya Yahudi dan Nasrani. Depa diuji oleh Allah Taala tadi berkalah dalam ujian. Ya, kan? depa ikut awal nafsu depa. Depa bantah Nabi Musa alaihi salam. Depa nak bunuh Nabi Isa alaihi salam. Dan berapa ramai Nabi depa dah bunuh? Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun depa buat percubaan membunuh beberapa kali cubaan. Ya, racun. Panggil Nabi pergi tempat depa konon-konon nak apa? Nak nak islahkan pergaduhan ke apa ke di antara depa. Disuruh Nabi duduk kat dinding tu depa ambil tu batu kisar. Tu. Batu kisar kisar apa? Kisar gandum tu. Atas tu, atas sutuh tu. Atas bubur tu. Nak tolak atas kepala Nabi yang salam. Kan? Bukan cuba memang depa nak bunuh Nabi. Assalamualaikum. Nah, Mak itu dia. Jadi itulah cerita dia kan. Baik, kemudian dia kata wajib ke atas para pendakwah lah, yajibu 'ala ad-du'ati ke atas para pendakwah ni. Pendakwah ni orang yang mengajak kepada Al-Quran, mengajak kepada uh, sunnah Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam, mengikut kefahaman uh, generasi awal Islam ni, iaitu generasi para sahabat radhiyallahu anhum. Ya jadi kena bersabarlah dalam menyampaikan agama Allah kepada manusia, macam-macam ujian kan? Jadi bukan uh, kata Syekh uh, rahimahullah taala di sini dia kata bukanlah daripada hikmah dalam berdakwah itu maknanya kita bersegera minta Allah taala turunkan siksaan ke atas orang-orang yang apa nama menyalahi kita ni. Ya Allah binasakanlah dia ni kerana dia ni benci kepada sunnah. Kan? Apa nama suka menyakiti orang yang ikut sunnah dan sebagainya. Dan kita doakan maknanya keburukan ke atas orang macam ni. Bagaimana tahu Allah nak bagi hidayah pada dia Dia jadi lebih baik daripada kita Dulu kita pun macam tu Kan eh? ah, ha, Label orang tu sesat Orang ni sesat kan? Kita yang sesat Hakikatnya kita tak tahu Akhirnya kita tahu oh, Dulu aku sesat Aku kata orang sesat Ya eh? Itu cerita dia Kemudian jadi tujuan atau pematlamat daripada dakwah ini, seruan dan ajakan ini adalah untuk mengeluarkan menyelamatkan manusia daripada azab Allah. Oh ah, tujuan. Yang tujuan perutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah untuk menyelamatkan manusia. Jangan kena siksa. Okey? Tujuan dia. Ah, begitu juga kita kan? Kasihan ke kawan kita, orang yang kita kenal, orang yang kita tak kenal. Kita tengok satu orang tu maknanya dia bukan Islam. Oh, macam mana nak ajak dia kepada Islam? Kenapa? Kerana kesian ke dia. Macam mana kita nak selamatkan dia daripada api neraka tadi. Kita berusaha lah. Tapi yang nak buka jalannya Allah lah. Kadang-kadang kita ajak satu perkataan je. Tiba-tiba dia masuk Islam. Jadi kita try. Era ke tak era ke itu nombor dua lah. Ataupun nombor tiga, empat, lima, enam. Yang pertama tu, first tu, buat. Ajak lah. Yeah, jom Mana? di kelas Ya kan? Okay? Oh, mula dia tak tanya lalu Lepas tu lama Dia eh, nak ikut sekali boleh tak? Boleh Ya kan? Jadi itulah dia Itu tujuan utama lah Macam cerita kisah Nabi eh, ajak satu Apa nama uh, Budak yang bekerja Budak Yahudi kan Yang kerja dengan Nabi Sallam tu Nabi ajak dia maksud, Dia sakit kan Kita semua tahu hadis ni Nabi ziarah dia dimananya akhir kalau kita ada kawan yang non lah, dia sakit dia tahu dia sakit tapi jerah saya berjara saya ajak dia kepada Islam nah. hakikatnya depa ni tahu sebenarnya saya jumpa ada satu orang sahabat saya saya saya, saya, saya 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 tak cerita di sini sebab cerita tu saya ambil bulan ni ya. minggu pertama Okay. Jadi cerita tak dulu cerita lagi sini. Itu seorang sahabat. Dia ni uh, masuk Islam sekarang umur dia 60. Dia masuk Islam umur 28 tahun. Dia cerita saya lah. Sembang, sembang kat masjid. Kan sembang-sembang tu cerita. Saya sebenarnya dia kata saya uh, masuk Islam umur umur saya 28 tahun kan? Sekarang dah umur sekarang dah 60. Eh. Okay. Oh, jadi macam mana Islam? Eh, tahu tahulah. Lah. Dia masa dia masuk Islam, dia dengar kan? Dengar radio. Kan radio kan dulu-dulu, petang-petang ada radio ceramah agama kan? Ceramah agama, ceramah agama. Dia suka dengar ceramah agama. Dalam rumah dia pun, dia pun buka radio. Mak ayah dia tahu tentang Islam. Mak ayah dia pandai pun mengucap. Dia pun pandai mengucap, tapi tak nak mengucap. Dan dia pun dengar ceramah, dia pergi pasar malam, dia beli kaset. Dulu kaset lah. Kan beli kaset ceramah, ceramah agama tak kisahlah ceramah ustaz-ustaz ceramah ni. Balik dia pakai tu di telinga tu apa? Earphone tu kan. Kaset. Oh, dia beli sampai kotak-kotak. Kan. Satu hari dia balik rumah dia tengok-tengok kaset-kaset tu macam-macam apa. Dia ingat mak dia mengamuk ke? Tanya mak dia. Siapa ni? Mak. Bilik aja ni. Mak tahu dah tu anak saudara kamu dia buat pasal polis mai buat spot check di rumah. Kan. Jadi begitu. Tak apa lah. Lama-lama eh. ya, -lama, dengan ceramah dengar-dengar dengar dia masuk Islam. Allah bagi hidayah kat dia. Ya, okay, masuk Islam. Cuma sunyi. Ya lama juga orang tak tahu. Jadi akhirnya pecah rahsia tu pasal surat uh, zakat sampai di rumah. Surat so, zakat sampai di rumah. Eh. Okay. Jadi pecah rahsia lah dia masuk Islam. Jadi mak ayah dia marah-marah-marah. cerita dia panjang. Akhirnya dia buat ajak. Mak ayah dia, ayah dia, ayah dia, ayah dia, ayah dia, ayah dia mati tak Islam lah mak dia pun sampai dah tua sangat pun dia ajak masuk Islam tapi dia ceritanya, dia pun tahu hakikat dia dia pun tahu mak tahu agama Islam ni benar dia tahu sebab dia pun duduk dengar radio dia tiap petang dia buka radio kan azan di masjid dengar boleh mengucap pun dia tahu mak saya pandai mengucap tapi dia mana dia mengucap pun dia bukan maksud dia mengucap keadaan dia nak masuk Islam tapi dia ertilah sebut Sallallahu alaihi wasallam. Dia dengar azan tiap-tiap hari daripada kecil. Itu cerita dah ikat siapa tahu. Cuma kita ajak. punya kawan tadi kan. Oh, dia dengar. Mungkin tak ada orang ajak pun oh, Tapi dia dengar dia, Allah nak bagi tutup Dia kan? dengar, dengar apa? Keset. ceramah, masuk Islam. Jadi itulah kita tadi kan. Kalau ada kawan-kawan kita mana tahu. Hari ni kita ajak. Mungkin 20 tahun akan datang dia masuk Islam. Kan? Dengan? Dengan sebab kita ajak. Hidayah. Macam itulah. Okay? Itulah maknanya Allah. Sebab tu Nabi SAW kata, Alhamdulillah alladhi anqadahu minan na'ah. Segala puji bagi Allah telah selamatkan dia daripada neraka. Jadi kita dapat selamatkan seorang daripada kekal dalam neraka tadi kan. Itu matlamat utama kita lah. Baik. <coughs> itu dia hadaf kita. Itu matlamat kita. Matlamat kita untuk selamatkan diri kita dan keluarga dan kawan-kawan dan seluruh manusia lah. Ya, kan, daripada azab Allah Ta'ala tadi, daripada neraka tadi. Ha, gitu. Di samping itu, janganlah kita ajak orang ke mana kita pula masuk neraka, na'udzubillah. <laughs> kan? Orang masuk syurga, air. Kan? Ahli nak kata, ustaz pun di sini. Ya? Okay? Tidakkah ustaz tu menyuruh kami dengan kebaikan? Melarang kami daripada kebongkaran. Betul. Dulu aku suruh, kamu aku tak buat. <laughs> aku larang, aku buat dia lagi teruk oh. dia teruk oh lagi eh <coughs> kan hmm. fatandaliqu ah. Tapi terburai isi perut ni Neraka dah enam tadi kan Rasulullah lafiyah -la itulah so, kita berdoa lah supaya Allah Ta'ala jangan jadikan kita jambatan orang untuk masuk neraka masuk syurga kita lepas neraka berpijak-pijak tak kita, kita masuk syurga kita masuk neraka janganlah ya Allah ya Allah Baik hadis seterusnya adalah dalam, dalam hadis dalam bab ni maksud hadis yang ke yang kedua <coughs> Wa anha dan darinya juga, dari Aisyah juga radhiyallahu anha qalat dia kata Ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an qattu bi yadihi Nabi sallallahu tidak pernah memukul sesuatu dengan tangannya walam maraatan dan tidak pernah memukul perempuan tak pernah pukul wanita Wala khadiman Nabi tak pernah pukul Khadam dia Orang suruhan dia Illa ayyujahida Fisa binillah Melainkan Dengan tangan dia tadi Dia berjihad di jalan Allah Kan apa nama uh, dia, dia, dia dia ada tombak Satu orang tu Tapi akhirnya orang tu mati lah Nabi SAW kan Siapa ingat nama dia? Bukan Uqbah bin Abi, Abi Muin ke? Bukan. Tak ingatlah. lah. Tapi orang tu lari sebab lari tapi mati juga lah. Ya. Yeah. Kata tomak Nabi Sallam. Wa manila minhu shay'un qattu. Dan tidak dilakukan, tidak dibuat kejahatan kepada Nabi Sallam sedikit pun fa yantaqima min sahibi lalu Nabi balas dendam. Nabi tak pernah balas dendam. Orang buat dekat dia macam-macam Nabi tak pernah balas dendam. Tak pernah kan kalau ikut Nabi gagah kekuatan Nabi ni kuat macam mana kan batu besar mana dia ketuk kelai tu dalam keadaan lapar tu dalam perang khandak tu kan sahabat-sahabat pakai ketuk tak pecah kau nak ketuk pakai ketuk tak pecah batu tadi Nabi kata ana nazil sallallahu alaihi wasallam pom kali kelai hancur batu tadi kuat gagah gagah tu pergi dekat dia Bagus, Kuat. Kan suruh Nabi suruh sahabat pergi angkat satu batu tu nak letak kat kubur. Siapa dia? Osman bin Maz'un. Kan? Okay. Dia pekat pergi angkat tak larat angkat. Nabi pergi angkat. Satu ketul batu. Sahabat cuba angkat tak larat. Tak naik. Nabi angkat. Oh, ni kekuatan ni kalau ikutnya. Eh, kita kalau kuat macam tu lah. Kan? Oh, okay. oh mananya, Mungkin kita ni. Mengapa Dah ada ke, ada kekuatan je kan? Ha, tak takut kat orang dah lah. Ha, itulah lah cerita dia. Illa <tell> yuntahaka syai'un min mahamirillah min maharimillah melainkan sesuatu apa nama apabila dilanggar perkara-perkara yang Allah haramkan maka Nabi akan jadang, akan laksanakan hududlah ataupun hukum qisas. Ya. Yeah? Hukum qisas ni macam mana hukum balaslah. Macam ada satu orang perempuan kaya yang yang berpangkat lah kan dia mencuri kan mencuri dan depa pergi syafaat minta depa tadi orang tu agak kan? daripada kabilah yang yang baik ya kan maknanya kalau boleh uh, tak payah pun kita nak, nak jalankan qisas ataupun hudud ke atas dia hududlah bukan kisah hudud qisas Pes ni balas hudud ni hadlah mencuri potong tangan tapi tetap potong tangan dia Eh? Tak so, usah siapa nak bagi syafaat kan? Ah, tentang wanita tadilah lah. Dia pergi jumpa ha, ah, Usama bin Zaid. Suruh, suruh, Usamah ni bercakap dengan Nabi SAW lah. Supaya janganlah dilaksanakan di, di hukum had ke atas wanita tu. Ya, eh? sebab dia, dia, dia orang yang berpangkat lah daripada kabilah tadi. Maka Nabi marah Nabi lah. kata kalau Fatimah binti Muhammad mencuri aku potong tangan dia. Tanya Nabi SAW. Dia potong tangan dia. Mencuri. Okay? Ah, hukum had Jadi fa yan lillahi ta'ala rawahu muslim maka nabi membalas kerana Allah taala yang dia melaksanakan hukum uh, hudud ataupun hukum qisas Kemudian uh, nak cerita hadis ini juga menjelaskan tentang kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tak pernah pukul seoranglah ya yeah. Untuk mengambil hak dia. Membalas hak dia tadi. Jadi kalau kita marah kerana Allah Ta'ala itu adalah yang baiklah. Marah kerana Allah itu bagus. Marah untuk diri kita tak baguslah. Marah kerana nak balas dendam tak bagus. Tapi marah kerana Allah Subhanahu Ta'ala baguslah. Tengok orang tu buat masyarakat kita marah dekat dia. Ya kan? Okay? Hmm. Baik ada yang selanjutnya. Wa an Anas radhiyallahu anhu daripada Anas, yakni Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dia kata, "Kuntu amshi ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Rasulullah ni kita bayang macam mana? Nabi ni siapa nak berjalan dengan dia berjalan lah. Bukan ada bodyguard. Tak ada. Cuba kita kata wakil okay, rakyat ke menteri mari. Orang nak ada, ada orang nak pergi salam. Sekejap ada bodyguard siku. Kan? Dah tengok? Ada kan? Menteri mari ada ada orang lah main salam dengan menteri kan. Bodyguard. Gitu. Dengan cermin gelap dia. Tak kan? Tak tahu lah pistol rupa pucuk di pinggang tak tahulah, kan? <laughs> Jadi, tahu lah kan. Jadi begitu. Tak Nabi SAW bukan ada bodyguard apa tak tahu. Ingat ada kisah ketika Nabi tulis surat kepada apa nama? Uh, Kisra. Raja Farsi kan? سورة مسُوَ إسلام نبي تقول بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله إلى عظيم كسرى عظيم الفرس سلام على من اتبع الهدى نَبِيَّكَ أسلم تسلم يعني مَسُوَ إسلام فإنك إسلامان يقرأ سورة النبي يقدم اسمه على اسمي وهو عبدي Dia tulis nama dia sebelum nama aku sedangkan dia hamba aku. Dia pun koyak surat Nabi yang Dia koyak surat Nabi dia hantar dua orang gagah perkasa daripada tentera dia. Dua orang, dua orang yang dia hantar. Yang gagah kita panggil dia mari pi bawa dia mari seret dia mari sini. Eh. Dia pun pergi ya, sampai ke Madinah. Daripada pada mana Iran kan? Farsi. Dia pergi dua orang ni. Pahlawan gagah perkasa ni daripada bangsa Farsi ni eh raja suruh pergi pergi, sampai Madinah cari mana rumah Muhammad kena kena bertunjuk mana pergi tengok boleh gap ke tak jumpa dah Nabi kita pergi esok mai jumpa kan pergi dulu esok mai jumpa jadi maknanya kan bila dia koyak surat tu Nabi beritahu dah mazakallahu mulkah Allah dah koyak kerajaan dia esok dia bermain kita balik lah raja kamu dah kena bunuh dah Siapa bunuh dia? Anak dia bunuh dia. Pasal apa? Lambat sangat. Naik tahta dia bunuh pak dia. Tunggu pak mati tak mati lambat sangat. Kan? Ha seloter pak dia. Ha dia akan ambil, dia ambil alih pula. Dia dah habis dah. Raja kamu mati dah. Balik, balik semua raja dah mati. Dan cerita kata Nabi bukan ada bodyguard kat sallallahu alaihi wa wasallam. Itu. Itu cerita dia lah. Tapi salah kau ada bodyguard? Tak salah. Ha? Janji bayar upah ke elok kan. Ini <guluh> pekerjaan, duit dah. Tak kita boleh nak cari bodyguard kan. Janji kita ada duit eh, upah dia. Eh. Ah, tu dia. Tapi janganlah berdiri depan kita, kita kan. Buat macam tu kita duduk mengajar dia, dia berdiri. Kan? Tengok kok dah sampai, kok keluar pistol nak <dah> tembak kita. <guluh> tak, taklah sampai macam tu kan. Tapi tak ada lagi laku ustaz yang ada bodyguard kan. Tak ada kan. Tapi ustaz yang kau kawan-kawan ikut ke kelas tu dah lah. Tumpang belajar kan. <gul -tiba> Bukan budi kat. <gul> tu. <-tiba> <Aduh>. Ha. Kemudian. <tiba> Jadi maknanya aku untuk MC. Aku pernah berjalan dengan Nabi. Jadi Nabi ni sahabat Zabar boleh berjalan dengan dia. Sebab tu sahabat-sahabat yang duduk di rumah ni tak senang. Menggelisah. Pertama menggelisah. Tapi tengok Nabi yang Nak Nabi tengok Nabi bila Nabi keluar rumah pakai jalan ikut. Nabi tak suruh pun. Tapi dia pun ikut di mana Nabi. Dia masuk rumah habis Ya? Ha? Balik ha? Sebab tu mereka ni kan bergiliak. Hari ni yang kerja. Aku ikut Nabi SAW. Tengok apa Nabi buat. Nak belajar. Sebab ilmu tu perkataan Nabi, perbuatan Nabi, pengakuan Nabi tu ilmu semua. Tu ilmu. Hak Nabi buat, Nabi cakap, Nabi mengaku tu semua wahyu. Jadi pun nak ambil ilmu sebab tu Abu Hurairah ni banyak hadis dia dah. 5000 lebih. Hadis dia banyak. Sebab apa? Sebab dia kata aku dapatkan ilmu ni di atas kelaparan, menahan lapar. Orang pergi kerja. Dia nak pergi kerja takut terlepas. Tunggu. Lapar pun lapar ha? Hmm. Ayah. Okay. Ha, cerita kita baca hadis tu kan. Jadi kita ada mengaji hadis dulu ni kita tahu lah macam mana kan. Sampai dia berguling-guling dalam masjid tu Ini cerita dah Jadi Itulah dia sahabat suka berjalan dengan Nabi SAW Wa alaihi burdun najraniyun Ghalizul hasyiah Di atasnya ada selimut lah. Burdun ni selimut lah Kain gebang macam tu lah Kain selimut kan Najran uh, Najrani Dibuat daripada Yang di, di, di daripada Najran Ya Ghalizul Ghalidul hasyiah yang tepi-tepi dia tu tebal. Hasiyah ni tepi ni Ni. Kes kita, kita tepi tu. Ghaliz, ghaliz ni maksudnya tebal. Hasyah tepi-tepi tebal. Selimut dia. ada oh, dia sebut detail. <laughs> selimut Nabi tu kan. Ha. Kemudian ada kata. Fa'adrakahu a'rabiyun. Kan, jadi Nabi SAW tak kain dia tadi. Kain, kain, kain tu lah. Kain, kan, kain selimut tu. Okay. Maka datang satu Arabi ni Arab Badui ya? Jadi maknanya kalau hadis-hadis kita baca Arabi Arabi ni mana Arab Badui ya. Depa mari ni sama ada depa nak tanya sesuatu ataupun depa nak minta sesuatu. Kan? Minta mana mana minta memang minta macam tu ya bukan minta a uh, jenis kan kias-kias tak ada teruslah. Ya. Kan macam seorang tu dia kata dekat apa nama? Uh, dekat Umar kan?

Jadi fa adrakahu a'rabiyyun maka satu Arab Badui mari jumpa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam fa jazabahu jazabatan shadidah. Maka Arab Badui tarik ni, tarik kain selimut Nabi dengan tarik yang kasar. Tarik kasar. Kalau anda kan mau try tarik itu jubah apa nama ustaz punya tu, ustaz Leah punya kain serban. Pegang tarik tu. Hentak. Kan? Eh terkejut kita kalau seorang main-main pegang tak kata apa orang yang salam pun tak bagi pegang-pegang tarik terus. Jatuh terguling dia. Eh. Ha ah, ni. Jazabatan syadidah, tarik yang amat kasar, keras. Ha ah, ni. Fa kata uh, Anas radhiyallahu anhu, dia ni budak ni anak ni. Kan dia ni budak ni. Mak dia bagi hadiah dia kat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya tak ada apa nak bagi, ada anak seorang ni, mik. Jadi khadam. Eh. Maka dia kata aku nazartu ila safhati atiq an Nabi sallallahu alaihi wasallam aku tengok ni bahu ni ditengkuk Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Wa qad atharat biha hashiyatu ridaa min shiddati jazbatihi kena kesan apa nama ni tepi-tepi kain tadi kan dia keras benda tu kan dia kasar tebal tu kasar bila tarik ni berbekaslah ber, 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 ber be kan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang putih kulit putih kena sikit memang nampak je lah ha? macam umat dah tengok Nabi tak tidur tak pakai baju kan bagi pakai tengok tu dia tikar apa nama tikar anyaman daun kurma tu kan melekat stempel biji di belakang Nabi SAW nampak sebab Nabi ni putih kulit putih merah kan Nabi SAW tadi <coughs> begitu nampak kesan tu no? melecek tadi kan ataupun birat tadi. Thumma qala kemudian kata Arab Badwi tadi, "Ya Muhammad." Oh. Mana kan dia tak ada adab lah. Sahabat-sahabat tak panggil Ya Muhammad kan? Sebab Allah Taala larang panggil Nabi Sallallahu macam panggil kawan-kawan. Ya Rasulullah. Eh? Ya Allah larang panggil seru nabi macam seru orang lain. Jadi sahabat panggil Rasulullah. Tapi dia Muhammad panggil nama betul. Murli. Min malillah alladhi 'indak. Suruh orang bagi dekat aku harta Allah Taala yang ada kat kamu. <laughs> Murli, perintahkan untukku, perintahkan orang bagi pada aku harta Allah yang Allah bagi kat kamu. Itu dia orang. No? Eh? Kalau lah kita ni jadi wakil rakyat ke ketua kampung ke seorang tu main pegang kita kan. Oi, kereta baru bagi aku. Kereta kerajaan hanya yang duduk belakang. Ha, kan, pakai seorang. Kita sekampung boleh pakai. Eh, okay. mana tahu kita kerajaan kan? Kerajaan menang-menang pilihan raya, jadi wakil rakyat orang bagi mus Kan? Seorang sebuah mus kan? Satu orang kampung mari. YB pinjam kereta. Jangan duk kira sangat ni kereta kerajaan, kerja YB. Agak agak YB ni nak kata apa dekat dia? Kan? Dia dia nak bagi sikit tak bagi dah sampai tu. Berasa juga nak bagi sebelum tu. Kata-kata macam tu tawa'ati terus ya. Muka pun tak mau tengok dah. Kan, YB tu kata kat dia, Nampak tu?" Nampak, bagai, nampak tak tu pintu gerbang nampak tak? Ha keluar sekarang. Kan. Okay. Ah, ha, Dia Dia katakan Nabi macam tu ni. Ini ni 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 level mana ni? Ni level sultan ni, level raja ni. Ketua negara ni. Level tu. Bukan level ketua kampung. Atau level wakil rakyat dah. Rasulullah sallam khairu khalqillah sebaik-baik makhluk Allah Ta'ala nombor satu ni faltafata <tuh> ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah paling toleh tengok dia Rasulullah toleh tengok dia. <tuh> fadhahika maka baginda ketawa eh kita boleh ke, ke kita orang buat kita kata kita nak gelak dia senyum saya ingat senyum senyum tapi senyum marah ha Senyum kan, senyum marah ni tak sama dengan senyum kan? Senyum marah ni kan. Dia senyum juga tapi dia muka tu marah. Ya, fadhahika, maka Nabi ketawa. Ketawa Nabi yang sallallahu alaihi wasallam nampak lagi hatta apa nama dilihat gigi dia tu kan. Taklah bunyi macam suara dia kita kan. Kita kalau orang pukul kita kita gelak ha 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 gitu. Eh, dia ni kata dia ni betul ke? Eh, kan? <laughs> Dia tak mahu dia gelak pula ke buku dia. Saya mahu ni. Ha. Nabi ketawa, Suma amara lahu Bila Nabi suruh orang bagi dekat dia tadi. Tengok, dekat Baitul Mal ada apa? Bagi dia apa yang dia nak. Tengok kat Baitul Mal lah. Nabi bukan ada apa. Baitul Mal lah. Eh? Atau apa yang ada dekat Nabi Salam, Nabi akan bagi lah. Nabi ni, kalau orang minta dekat dia, tak pernah kata tak ada. Tak pernah Nabi kata tak ada. Kalau orang minta ni. Kalau tak ada, Nabi akan cari bagi ada. Sallallahu alaihi wa, wa sallam. Hadis mutafakun alaihi. Itu dia orang. No? Itu dia akhlak Nabi sallam Yang dicontohi oleh para sahabat lah. Radiyallahu anhum yang pertamanya Abu Bakar lah. Ya? Abu Bakar. Radiyallahu anhum dan sahabat Umar. Dan seterusnya lah. Osman, Ali dan Ashabat-ashabat yang lain Baik Jadi pengajaran hadis jelas lah yang tadi kita cerita dah eh. Eh, Di antara poin eh, satu Di sini maknanya eh, Dia panggil Tatiib qalbil mukhti Maksud dia bagi sedap hati Orang yang buat kesalahan Bagi sedap hati Orang yang buat salah Macam Nabi tadi lah Orang tu buat salah tapi Nabi bagi hati dia sedap. Ha? Eh? Wa ta'nifihi. Ha? Eh? Wa ta'nifihi dan Nabi tak bersikap keras. Keras Nabi tak lawan dengan keras. Maka itu lebih bermanfaat untuk menasihatinya. Dan lebih diharapkan dia tadi kembali kepada kebenaran. Nabi harapkan orang tadi dapat petunjuk hidayah dan betul. Kan? Okay. ada ha, dia pun seronok dengan Nabi SAW. Harap badui seronok. Nabi bagi, bagi, bagi banyak. Satu ekor unta. Satu ekor unta. Kambing, unta. Kambing, bagi, bagi, bagi. Sampai dia ni balik kampung. Dia tu, oi Muhammad bagi kekayaan. Lepas ni tak miskin dah. Hamba cepat. Ha. Huh. Okay. Tapi Nabi kata, hak aku tak bagi. Lebih aku sayang pada yang aku bagi. Kan saat bin Ubadah kan saat Rasulullah. Ada yang tak dapat. Tengah. Okay. Ada orang puak tu dia bunyi. Puak mana? Puak Al-Ansar dia bunyi. Ya, pedang dia puak basah. Darah tak kering lagi. Darah di pedang tak kering lagi. Darah musuh lah. Tapi dia pun tak dapat apa. Apa pun tak dapat. Kan? Anak kambing pun tak dapat. <guna> Tapi kita panggil dia semua main ni. Dia puak sahaja. Orang lain tak dapat kan kalau pok muhajir nak main bagi tapi hak ni ansar ya ana dia kata aku tak bagi tu lagi aku sayang daripada apa yang aku bagi orang yang aku bagi yang aku tak bagi lagi aku sayang daripada orang yang aku bagi orang yang hak nabi bagi tu nabi nak jaga hati dia apa supaya depa tadi mana ya dekat kepada Islam jangan tinggalkan Islam bagi kekayaan dia balik kampung dia cerita habis kampung dia bang? Mari minta Bagi Kan 100 100 ekor unta kita ni Kalau Eh takat 10 ekor unta ni 10 ekor lembu Orang bagi kat kita ni kan Meriah tak ada, ada. Kan Tiba-tiba ada orang ramai Ada nak 10 ekor lembu Nak bagi saja Woi Kita melompat Tiga orang dah Nak pergi beli nak pita pi, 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 Tak mana lembu ni Tukar dengan duit Boleh tak Tukar dengan duit Lembu tak mahu duit <tukar> dah <tukar> Kan, kan? Ha, tu cerita dah Itu the point lah satu daripada banyak baik Wa'ani bin wa'ani bin mas'ud radhiyallahu anhu qala daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dia kata kaanni anzuru ni Abdullah bin Mas'ud bila sahabat-sahabat ni sahabat-sahabat rapat-rapat ni kan yang ada para muhajirin ni ah dia bila ni bukan jalan-jalan orang juga dia pergi berani baca Quran masuk Islam di, di Mekah tu kan berani baca Quran kuat-kuat dekat Kaabah tu kena kena pelepuk Dah darah Bukan dia besar, mana ada kecil ini. Suhu, ni. Allah masuk ni halus orang dia. Tapi kaki sebelah timbang ha. Agak berat pada bukit Uhud ah. Ha? Tu dia hebatlah tu. Ni di antara fuqaha as-sahabah ni. Dan seorang daripada faqih, orang yang faqih di kalangan para sahabat dan juga seorang yang ahli al-Quran. Agak. Abdullah Mas'ud radhiyallahu dia kata kaanni anzuru ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam seolah-olahnya sekarang ni aku nampak dia cerita ni bila cerita ni lama dah sebab rasulullah dah wafat lama dah masa dia sembang tu dia cerita tu eh seolah-olahnya aku sedang melihat kaanni anzuru fi al mudhari' fi'l mudhari' macam dia cerita apa nama sekarang lah waktu sekarang ataupun waktu yang akan datang Seolah-olahnya so, aku sedang melihat. Kita ni kan ada memori kita. Ada benda-benda yang kita boleh, kita nampak sekarang apa yang berlaku 50 tahun dulu, 40 tahun dulu. Kita nampak. Ada sebahagian benda yang masih ada lagi dalam memori kita kan. Ada orang yang memori hak lama-lama dia ingat. hal lama ni dia tak ingat. Anak dia orang tak kenal. Tapi kena cerita Jepun, Jenderal Jepun, hak penabuh dia tu kan. Dia boleh sebut nama Suruh dia nyanyi lagu Jepun Dia boleh nyanyi lagu Jepun Lagu apa ni? Lagu Jepun tu lagu apa? Lagu macam kita negara aku tu Tak menyanyi dia tanpa Tu cerita ha? Dia pun boleh nyanyi. Tapi tanya lah kali nama anak dia Minta ingat Ni siapa ni? Anak ayah ha? Ha, Nama apa? Nama sekian Tapi tanya pula Siapa? Ayah ni lagu Jepun ke dia? Ha? Ya? Kan? Yeah. Ha, oh, dia nyanyi lah. Lagu Jepun. Haji dan lah Haji. Haji tak dan pun. No. Haji, Haji, Haji Usman tak dan. Haji Usman dan lah. Tak dan kok. No. Cik ke no? Jepun. Eh. Yeah. Nak jumpa lah. Nak lah orang tua lah. Eh, yeah. so dia nyanyi, dia nyanyi lagu Jepun. Tak tak tu nyanyi kena kena tampak orang lah main lah. Kan, yeah. lagu negara, lagu, lagu negara aku lah kita kan oh, tu dia. Lagu Nippon kan. Nippon. Lah <laughs> dia <Ladi> chat Nippon. <laughs> Ada ke tak chat Nippon tadi? Ha itu. Baik. Jadi yahki nabiyan seolah-olahnya aku sedang melihat kepada Rasulullah SAW yang sedang bercerita tentang seorang nabi daripada kalangan para nabi. Salawatullahi wa salamuhu alaihim. Selawat Allah Ta'ala dan salamnya ke atas mereka. Kata para Nabi lah. Nabi tak beritahu Nabi mana. Kerana tawaduk. Nabi yang salah nanti kan. Nabi tak beritahu. Nabi kita ada seorang Nabi daripada kalangan para Nabi. Barabahu qawmuhu faadmauhu. Yang telah dipukul oleh kaumnya. Lalu berdarah dia. Dia dia sampai berdarah. Siapa? Nabi pernah pernah Sekali di Faif. Sekali di Uhud. Tapi Nabi tak beritahu. Nabi kata seorang Nabi daripada kalangan para Nabi. Mungkin Nabi-Nabi sebelum tu kena juga. Memang kena pun. Bani Israel bunuh Nabi mereka ramai mana? Yahya, Zakaria. Bunuh. Mati dibunuh. Alayhi wa sallam. Wahuwa yam sahud Sedangkan dia menyapu darah daripada muka dia. Dia dah kena pukul, kena kaum dia. Nabi Muhammad SAW muka dia berdarah. Besi ni. Topi besi tu ada rantai-rantai kan? Rantai-rantai tu. Rantai-rantai tu yang rantai-rantai ni bukan dia jenis bulat. Dia jenis rantai macam yang tajam, tajam tu kan? Terbah. Jatuh. Ni tikam. Besi tu. Cincin rantai tu termasuk dalam pipi dia. Sallallahu alaihi wasallam. Di sahabat ni nak nak cabut ni takut menyakitkan Nabi. Dia gigit besi ni dia isap. Dia gigit dan gigi dah patah gigi dia ke? tak ingat dah adik cerita tu kisah tu kan? sahabat tadi oh, tapi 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 tu dia telan lah Nabi yang selam kan? Ha. ini dia baik wa yaqulu dan dia bersabda Allahumma gfir liqawmi fa innahum la ya'lamun ya, ya Allah ampunilah bagi kaumku maka sesungguhnya kerana sesungguhnya mereka tidak mengetahui Ampunkanlah mereka kerana mereka tidak tahu. Hadis muttafaqun alaih sepakat Al-Bukhari dan Muslim. Tara tu pun minta ampun untuk kaum dia lagi tau. No? Allahu akbar. Hanilah dia. Nak cerita apa lagi tentang kesempurnaan akhlak Nabi dan akhlak para anbiya alaihi wassalam? Yang mana mereka ni manusia yang paling berat ujian dia bah. Para ambiak ni manusia paling berat ujian dia bah. Kita baca kisah Nabi Ayub tu al Alayhi salam. Eh. Ayub. Nabi dan Nabi-Nabi al lain. Nabi Yusuf dan sebagainya. Berat ujian dia bah. Eh. Dan paling berat sekali adalah Rasul Ulul Azmi. Minar Rasul. Nuh. Ibrahim. Musa. Isa. Muhammad. <sa ala alaihi wassalatu wassalamu ala ya. nabiyyina sallallahu wasallamu alaihi. Dia. Dan di antara Rasulul Azmi itu yang terbaiknya adalah Nabi kita dan dia yang paling berat ujian. Di antara semua-semua ni, -semua Nabi kita paling berat ujian. Ayah. Dah kecil-kecil tak ada pak dah. Kecil-kecil dah tak ada mak pak. dengan Tok Wan, Tok Wan kan, Tok Wan tengoklah. Orang Kedah panggil Tok Wan. Orang sini panggil apa? Atuk, kan? Matilah atuk dah. Pak saudara pula, bela dia. Pak saudara pula, anak ramai. Ya. Yeah. Itu dia, Rasulullah sallam. Ujian macam-macam ujian. Mula-mula orang -mula, sayang. Sayang tak ada dah Muhammad ni. Sebut kata Muhammad ni, "Oi, semua sayang dah." Al-Amin lah. Okay. Tinggal Abu Lahab sampai merdekakan hamba lah. Sayang nombor. Anak saudara eh. Kan anak-anak anak, -anak saudara, sayang. Tapi, lepas tu macam mana? Bila dah dapat, apa nama risalah kerasulan tadi, ha, tak pada waktu tu lah. Ujian demi ujian demi ujian. Ya, sampailah Nabi SAW, wafat tadi lah. Ha, gitu. Baik. Baik. Hadis ni maksud dia nak cerita dekat kita disunatkan, dianjurkan. Kita ni mendoakan petunjuk untuk orang kafir. Dan harus kita mendoakan seksaan ke atas mereka kadang-kadang. Macam habuk Israelan ni lah. Ya. Kita doa kunut nazilah. Macam orang kunut nazilah. Allahumma salit alaihim kalba min kilabik. Ya kan? Allahumma inna naj'aluka ja fi aada a'da'ina wa najuzukum min shururim. Solat. Di waktu kita baca, kita nasilah. Eh, shalawat. Jadi itulah maknanya boleh, e, harus kita mendoakan Seksaan dan azab. Allah Taala macam mana Nabi pernah doakan ke atas kabilah Raal dan, e, Ra dan kabilah Raal dan kabilah Zakwan yang telah membunuh. 70 orang sahabat Nabi Qurra kan? 70 orang dia bunuh macam tu ya. Bakar Al-Quran mati habis 70 orang. Sebulan Nabi kunut nazilah. Sampai Allah Ta'ala bagi hidayah kat sebagian dia masuk Islam. Hak bunuh tadi masuk Islam. Radiyallahu anhu mula. Sebab tu Allah Ta'ala ada hadis yang sebut Allah Ta'ala ketawa kepada yang membunuh dan yang dibunuh. Dan eh? Allah redha kepada yang membunuh dan Allah redha kepada yang dibunuh. Pasal apa? Yang hak dibunuh pertama tu dia mati syahid. Yang membunuh tu dia masuk Islam. Dia dia berjihad di jalan Allah. Dekat ni pun radhiyallahu anhu, Dekat ni pun Allah radhiyallahu anhu. Macam siapa? Macam Abu Sufyan, macam Ikrimah. Kan? Radhiyallahu anhum Muawiyah radhiyallahu anhum Azmain. Ha gitu dah. Baik, kemudian Wajiblah sabar. Mana dalam um, menghadapi ujian di jalan Allah Subhanahu Wa Taala macam sahabat-sahabat saudara-saudara kita di Palestin sanalah kewajipan mereka bersabar dan kewajipan kita mendoakan untuk mereka supaya Allah berikan kemenangan kepada mereka. Akan Allah Taala berikan kepada mereka kekuatan untuk melawan musuh-musuh mereka tadi. Musuh-musuh kita juga. Yahudi Israel tadi kan. Bangsa Israel tu keturunan Nabi Yaqub alaihi salam tu. Ya buat-buat Yahudi ni kan. Ha. Tapi nak doa hidayah ya Allah bagi petunjuk kepada depa masuk Islam. Dia tahu esok dia mengucap dah, bunuh dah 100 ribu orang ni baru baru <laughs> baru 28 ribu kan 38 ribu 28 ribu orang yang dah mati kan rahimahullah rahimahumullah semoga Allah pergi syahid kat dia tiba-tiba genap satu ribu 20 orang Islam dia pun istihar Asyhadu alla ilaha illallah Rasulullah mana tahu kita tak tahu mana akan datang kan <S ratus> ja, tu dah cerita lah Wallahu ta'ala a'lamu bisawab baiklah hah, jadi itulah kita doakan macam pemimpin-pemimpin kita macam tu juga hak pro hak kontra kan doa kebaikan supaya dapat petunjuk hidayah kan insyaAllah bila dapat-dapat petunjuk hidayah kita pun Oh no, ah. yeah. والله تعالى أعلم لو وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته